Ken video an lang kat de? YouTube mana nere bawa? Cie cie pasal apa de? Cie pasal saya pasal. Wah wah mana? Hi, Pastor Andrew. Hello. Say, brother, I'm sick. Take care, so President Bahe. Hey, Rafael Kangtai. Sir Thangboi. You see Pastor Pahe. Sang ni nak kau nak tahu ni, soalnya ini pak kau ni sang mana cakap kau ni cakap kau ni kasih ni, tak kau ni kasih kau ni.
Amen.